kita melihat bahawa kempen di kawasan Dun Mahkota ini begitu rancak sekarang. Nampaknya daripada sudut sambutan pada para pengundi dan penduduk di kawasan Keluang dan Mahkota ini memberikan sokongan yang amat baik pada calon Barisan Nasional Syed Hussein ini. Dan saya yakin jentera-jentera yang diturunkan oleh bahagian-bahagian dari negeri-negeri untuk membantu jentera-jentera tempatan ini memberi kesan yang amat positif. Jadi saya menjerulah kepada semua jentera-jentera parti yang ada di Dun Mahkota ini teruskan bekerja sehingga hari terakhir dan memastikan bahawa semua pengundi dapat memberi sokongan kepada calon kita, calon nombor satu. Ya. Biasa dalam permainan politik mereka akan menggunakan pelbagai sumber untuk melemahkan mana-mana parti yang bersaing, tetapi bersainglah cara berhemah. Yang betulnya dan fakta yang tepat ialah orang yang sentiasa akan memberikan perkhidmatan yang terbaik. Mereka yang menggunakan kaedah tikam belakang ini tidak akan memberikan pulangan yang terbaik kepada masyarakat dalam Dun Mahkota dan bahagian Keluang ini. Eh. Semua pada pengundi. Kalau pergi Kuala Kubu, tulis nama atas batu. Jangan bimbang hari dan jangan bimbang jaga ragu, undi calon nombor satu.